Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Rang Undang-Undang RUU Polis Pindaan 2024 diluluskan di Dewan Rakyat hari ini. RUU itu diluluskan dengan undian suara selepas bacaan kali ketiga oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasara dan dibahas oleh 15 ahli parlimen. Menurut Samsul Anwar, RUU Polis Pindaan 2024 bertujuan mengadakan peruntukan bagi Yang di-Pertuan Agong sebagai pesuruhjaya kehormat bagi memberi penghormatan dalam hal ehwal adat istiadat polis Diraja Malaysia PDRM. Peruntukan itu juga bagi mengiktiraf kedudukan Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Utama Negara di bawah Perkara 32 Perlembagaan Persekutuan. Pindaan itu juga mengiktiraf kuasa agong untuk melantik Ketua Polis Negara dan Timbalan Ketua Polis Negara di bawah Perkara 140-4 dengan Syor Suruhanjaya Pasukan Polis SPP selepas mempertimbangkan nasihat Perdana Menteri. Katanya ketika membentangkan RUU itu di Dewan Rakyat hari ini. Samsul Anwar menjelaskan tidak timbul isu Yang di-Pertuan Agong dihadap ke Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC untuk dibicara atas kes-kes berkaitan. Ini kerana kuasa perintah dan kawalan pasukan polis seperti diperuntukkan dalam Akta Polis 1967 adalah bawah kuasa Ketua Polis Negara, ujarnya. Dalam pada itu, menjawab mengenai tindakan menaikkan denda di bawah Seksyen 7-2, Samsul Anwar menjelaskan ia hanya terpakai kepada pegawai dan anggota yang sudah bersara wajib atau berhenti daripada perkhidmatan sahaja. Katanya, sejak 1967, peruntukan denda di bawah seksyen itu tidak pernah dipindah. Kadar denda ditingkatkan daripada RM100 kepada RM5000 adalah bersesuaian dengan peredaran masa walaupun statistik menunjukkan belum ada kes direkodkan. Peningkatan kadar ini adalah satu kaedah pencegahan daripada berlaku, tambahnya. Rang Undang-Undang RUU Polis Pindaan 2024 diluluskan di Dewan Rakyat hari ini. RUU itu diluluskan dengan undian suara selepas bacaan kali ketiga oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasara dan dibahas oleh 15 ahli parlimen. Menurut Samsul Anwar, RUU Polis Pindaan 2024 bertujuan mengadakan peruntukan bagi Yang di-Pertuan Agong sebagai pesuruhjaya kehormat bagi memberi penghormatan dalam hal ehwal adat istiadat polis Diraja Malaysia PDRM. Peruntukan itu juga bagi mengiktiraf kedudukan Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Utama Negara di bawah Perkara 32 Perlembagaan Persekutuan. Pindaan itu juga mengiktiraf kuasa agong untuk melantik Ketua Polis Negara dan Timbalan Ketua Polis Negara
di bawah perkara 140-4 dengan Syor Suruhanjaya Pasukan Polis SPP selepas mempertimbangkan nasihat Perdana Menteri. Katanya ketika membentangkan RUU itu di Dewan Rakyat hari ini. Samsul Anwar menjelaskan tidak timbul isu yang di Pertuan Agong dihadap ke Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC untuk dibicara atas kes-kes berkaitan. Ini karena kuasa perintah dan kawalan pasukan polis seperti diperuntukkan dalam Akta Polis 1967 adalah bawah kuasa Ketua Polis Negara, ujarnya. Dalam pada itu, menjawab mengenai tindakan menaikkan denda di bawah Section 7-2, Samsul Anwar menjelaskan ia hanya terpakai kepada pegawai dan anggota yang sudah bersara wajib atau berhenti daripada perkhidmatan sahaja. Katanya, sejak 1967, peruntukan denda di bawah Section itu tidak pernah dipindah. Kadar denda ditingkatkan daripada RM100 kepada RM5000 adalah bersesuaian dengan peredaran masa walaupun statistik menunjukkan belum ada kes direkodkan. Peningkatan kadar ini adalah satu kaedah pencegahan daripada berlaku, tambahnya. Rang Undang-Undang RUU Polis Pindaan 2024 diluluskan di Dewan Rakyat hari ini. RUU itu diluluskan dengan undian suara selepas bacaan kali ketiga oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasara dan dibahas oleh 15 ahli parlimen. Menurut Samsul Anwar, RUU Polis Pindaan 2024 bertujuan mengadakan peruntukan bagi yang di Pertuan Agong sebagai pesuruhjaya kehormat bagi memberi penghormatan dalam hal ehwal adat istiadat Polis Diraja Malaysia PDRM. Peruntukan itu juga bagi mengiktiraf kedudukan yang di Pertuan Agong sebagai Ketua Utama Negara di bawah Perkara 32 Perlembagaan Persekutuan. Pindaan itu juga mengiktiraf kuasa Agong untuk melantik Ketua Polis Negara dan Timbalan Ketua Polis Negara di bawah Perkara 140-4 dengan Syor Suruhanjaya Pasukan Polis SPP selepas mempertimbangkan nasihat Perdana Menteri. Katanya ketika membentangkan RUU itu di Dewan Rakyat hari ini. Samsul Anwar menjelaskan tidak timbul isu yang di Pertuan Agong dihadap ke Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC untuk dibicara atas kes-kes berkaitan. Ini karena kuasa perintah dan kawalan pasukan polis seperti diperuntukkan dalam Akta Polis 1967 adalah bawah kuasa Ketua Polis Negara, ujarnya. Dalam pada itu, menjawab mengenai tindakan menaikkan denda di bawah Section 7-2, Samsul Anwar menjelaskan ia hanya terpakai kepada pegawai dan anggota yang sudah bersara wajib atau berhenti daripada perkhidmatan sahaja. Katanya, sejak 1967, peruntukan denda di bawah Section itu tidak pernah dipindah. Kadar denda ditingkatkan daripada RM100 kepada RM5000 adalah bersesuaian dengan peredaran masa walaupun statistik menunjukkan belum ada kes direkodkan. Peningkatan kadar ini adalah satu kaedah pencegahan daripada berlaku, tambahnya.